Hai, assalamualaikum dan selamat datang ke Kitchen Cook Light Ketchup yang ditaja oleh Cookpad Malaysia. Jangan lupa untuk download aplikasi Cookpad di iOS Store dan juga Google Play Store, yang mana dalam aplikasi ini terdapat pelbagai jenis resipi yang korang boleh belajar dan juga boleh memuat naik resipi-resipi serta cara-cara masak resipi korang sendiri ke dalam aplikasi tersebut. Okay? Jadi hari ini resipi yang jadi pilihan kita adalah resipi yang datangnya daripada Jihan Kitchen, iaitu nama dia adalah Oseng Cumi-Cumi Sotong Meletup. Mengikut daripada Jihan Kitchen ni, dia kata sotong di sebahagian wilayah Indonesia dipanggil sebagai cumi-cumi, dan oseng artinya stir fry ataupun tumis. Jadi basically resipi kita ni adalah resipi yang dibawa daripada wilayah Indonesia. Dan kita nak cuba ni sotong tumis ataupun oseng cumi-cumi. Okey. Dan dalam episod kedua ini kita mencari 6 orang pemenang, iaitu seorang pemenang hadiah utama dan 5 orang pemenang hadiah sagu hati. Untuk hadiah utama kita ada pressure cooker yang ditaja oleh Cookpad Malaysia, dan juga 5 hadiah sagu hati yang merupakan turntable, spatula dan juga chopping board yang ditaja oleh Cookpad Malaysia. Caranya mudah saja, apa perlu korang buat, download aplikasi Cookpad di iOS dan juga Google Play Store. Kemudian muat naik resipi korang berserta dengan gambar. Jangan ambil gambar di Google lah. Okey, masak sendiri. Okey, pakai gambar yang korang masak sendiri dan sertakan tajuk resipi, macam contoh rendang daging #ketchup. Okey. Jadi mudah saja cara untuk menang bawa balik hadiah-hadiah menarik yang ditaja di Cookpad ni. Dan resipi kita hari ini adalah oseng cumi-cumi sotong meletup daripada Jihan Kitchen. Jadi untuk bahan tumis, kita akan pakai bawang merah, halia, daun limau purut, bawang putih, cili hijau, cili merah, cili api hijau dan juga cili api merah. Untuk bahan perasa pula, kita ada chicken stock, kicap manis, sos tiram, garam dan bahan utama kita sotong. Okey. Cara masak dia mudah saja. Kita akan tumiskan dulu bahan-bahan tumis kita. Kita akan masukkan sotong, kemudian kita akan masukkan bahan perasa kita. Okey. Jadi tanam apa-apa, jom kita panaskan minyak dulu. Cara masak dia mudah aje. Ini kira resipi sotong tumis versi Indonesia yang mudah untuk kita masak sendiri kat rumah. Dia ada macam-macam jenis faedah bila kita masak sendiri kat rumah ni. Pertama, dia lebih jimat berbanding makan dekat luar. Kedua, kita sendiri yang masak, jadi kita tahu tahap kebersihan dia macam mana. Dan bahan-bahan yang kita guna pun semestinya bahan-bahan yang fresh. Jadi belajarlah masak sendiri kat rumah. Sebab apa? Zaman sekarang ni, bukan nak mengatalah kan, tapi banyak gadis-gadis kat luar sana tu, apabila baru saja berkahwin, barulah menggelupur nak belajar masak. Itulah sebab malas sangat masuk dapur, tolong mak. Jadi inilah hasil dia. Okey. Jadi jangan risau, kalau kau tak pandai masak jangan risau. Tengoklah kitchen ni hari-hari. Setiap hujung minggu. InsyaAllah setiap hujung minggu. Jadi macam-macam resipi korang boleh belajar masak. Kita akan ambil resipi daripada Cookpad ataupun resipi saya sendiri. Okey. Jadi minyak kita pun dah pun panas. Kita akan tumiskan kita punya bawang merah. Okay, kita masukkan bawang merah kita. Garlic, halia, daun limau purut, kasi masuk habis, cili hijau, cili merah, cili api. Ni nak bagi pedas ni. Nak bubur banyak pun boleh, nak bubur sikit pun boleh. Tak kisah. Ikutlah selera masing-masing kan. Kalau bubur banyak memang pedas lah. Kalau bubur sikit tak rasa pula. Jadi kita kacau dulu. Kita akan tumis bawang ni sampai dia keperang-perangan sikit. Lepas tu kita akan masukkan sotong kita. Kita bagi dia serap semua minyak tu dulu. Sedap tu. Halia ni, bubur banyak sikit pun sedap juga halia ni. Aku pantang tu lah kalau ada halia ni. Memang seronok lah. Kan? Ini antara resipi yang kita boleh cuba masak lah. Waktu-waktu nak bersahur ke kan? Kan Ramadan dah dekat. So sahur boleh try masak ni. Orang bujang pun boleh masak. Jangan risau. Jangan risau. Orang bujang pun boleh masak. Hakak-hakak. Hadik-hadik. Pun boleh masak jat rumah. Jangan risau. Ini petik jari punya resipi ni. Dia tak adalah susah sangat macam masak benda lain tu kan. Ni kira simple je lah. Okay. Kita tumis dulu. Bagi dia perang-perang sikit. Lepas tu kita akan masukkan sotong kita. Kalau nak tambah air pun boleh. Tapi tu kejap lagi lah. Tapi sebabkan sotong ni pun dah berair, jadi saya rasa tak perlu masukkan air sangat kot. Kita tengok lah lagi macam mana. Rasa-rasa kalau nak masukkan air tu boleh lah. Tak ada masalah pun kan. Okay.
Api ni kalau saya kalau buat time tengah tumis ni, selalunya api ni kita pakai kecil lah, tak ada pakai besar sangat. Takut dia hangit nanti. Hangit kan dah tak sedap pula kan. Pahit pula rasa dia. Boleh bau dia punya pedas. Boleh bau mah pedas dia. Bau sili api tu kan. Alright. Kita akan masukkan sotong. Kita akan tumis dulu sotong ni bersama-sama dengan bahan tumis tu. Lepas tu bila sotong ni dah nak masak, baru kita akan masukkan dia punya bahan seasoning dia tu ataupun bahan perasa dia. Okey. Kita gaul dulu. Resepi orang Indonesia. Ini kira first time aku masak resepi oseng cumi-cumi ni. Ini first time lah. Aku pun belum pernah lagi masak resepi-resepi daripada seberang ni. Kena banyakkan lagi kita panggil apa, tengok resepi sebelah sana macam mana rasa. Tapi sebabkan dia ada daun limau purut tu, dia akan rasa macam kalau korang biasa makan paprik kan, dia ada rasa macam tu sikit. Sebab dia ada pakai daun limau purut. Saya hiris daun limau purut tu sebab kita nak bagi dia, bila kita makan tu kita gigit sekali limau purut tu kan, daun limau purut tu kita gigit sekali lah, dia bau sedap sikit. Kalau kita bubur selai-selai tu dia kuang sikit lah. Jadi sebab tu lah aku hiris apa nama, daun limau purut tu, bagi dia selerak sikit. So bila kita makan tu, kita ambil lauk tu, kita tergigit dia punya halia, kita tergigit dia punya daun limau purut, bau rasa dia seronok. Nampak? Okay, kita besarkan api sikit. Sebab dia dah keluar air daripada sotong tu kan, kita nak buang air dia tu. Sotong ni jangan masak lama sangat tau. Bahan-bahan seafood ni dia cepat masak. Dan sotong ni kalau dia terlampau lama masak, dia akan jadi liat. Setengah orang dia suka makan yang sotong yang pejal, liat, masak lama sikit. Kalau setengah orang dia suka makan sotong yang lembut je. Mudah untuk dikunyah dan juga mudah untuk dihadam lah. Itu bergantung lah, kalau kau masak lama dia mungkin akan jadi kenyal sikit. Tapi kalau masak setakat 2 minit kau saute dia tu kan, okey je, lembut je, nak risau. Okey, sekarang kita akan masukkan dia punya bahan-bahan perasa dia. Masukkan garam sikit. Masukkan kicap manis. Kicap manis ni pakai brand ABC. Indonesia punya brand tu. Kita akan masukkan oyster sauce ataupun sos tiram. Dan juga chicken stock. Tu kita kacau eh. Nampak tu. Simple je lauk dia. Sangat mudah. Kacau sampai dia sebati gitu. Nampak tak? Ada oyster sauce, ada chicken stock, ada kicap manis, ada garam, ada halia, ada daun limau purut, ada cili api. Cukup semua rasa dia tu. Macam mana mah bau dia? Bau dia macam mana mah? Menyelera kan? Okey. So bila kita dah masukkan bahan seasoning tu, kita nak tahu rasa dia macam mana. Kita ambil lah sikit kuah dia ni. Tengok rasa dia macam mana. Sedap. Pedas juga ni mah. Aku tambah kicap sikit eh. Masukkan sikit lagi oyster sauce. Kita biar dulu seminit. Lepas tu boleh hidang lah. Sekejap je masak dia. Alright. Okay. So kita punya sotong oseng cumi-cumi dah pun siap. Sekarang kita akan hidang. Kita akan hidang tengok tu. Nampak menarik eh. Bila kita nak hidang benda berkuah ni, kita jangan tuang kuah dia dulu. Kita tuang dulu lauk dia tu. Dan lauk ni kita pastikan dia berada dekat tengah-tengah dan dia meninggi, membukit eh. Itu basic lah tu. Kena tahu lah tu. Barulah bila kita hidang kat suami kita, nampak menarik lauk sayang malam ni kan. Nampak macam makan kat hotel lah yang. Nampak tak? Barulah malam tu husband pun hati pun gembira, betul tak? Gitu. Kita ambil dulu lauk dia.
Kita susun elok-elok. Lepas tu baru kita tuang yang saki-baki kuah ke apa ke kan. Baru kita tuang. Ha, gitu nampak. Jadi bila kita nak hias sotong ni, kita ambillah sikit daun limau purut tu, kita potong dia halus-halus, kita letak je atas ni. Ha, letak je atas tu pun boleh, nak tabur sekeliling pun boleh, tak ada masalah. Kan? Ha, lepas tu kita ambillah cili merah sikit, ha, letaklah atas tu. Ha. Ha, boleh lah tu. Kira jadilah ni kan. Kalau ada rasa-rasa benda lain kan, macam warna-warna lain ke, boleh try bubuatan ni kan, bagi dia nampak cantik sikit lah, berselera lah sikit orang tu nak makan. Okey, jadi inilah dia sotong cumi-cumi, resepi daripada Jihan Kitchen. Alright, jadi macam biasa, untuk menentukan tahap keenakan dan kesedapan oseng cumi-cumi sotong meletup resepi daripada Jihan Kitchen yang dimasak oleh Aim hari ni, kita akan panggil Amar Rudin untuk try. Okey, Amar masuk. Macam biasalah, dia memang akan bawa dia punya kursi dia. Rusi dan sudu ni. Kali ni tak ada nasi sama. Itu wajib. Tak. Kali ni tak ada, tak ada apa nasi. Last time ada nasi. Mana ada? Tak ada nasi ke? Tak ada. Ah, okeylah. Okey, jadi Amar. Ini adalah oseng cumi-cumi ataupun sotong tumis. Resipi daripada salah satu wilayah dekat Indonesia lah. Alright. Dekat mana dan tak tahulah. Dan resipi ini dikongsikan oleh Jihan Kitchen, Amar. Okey. Jadi telah dimasak oleh yang berhormat Chef Ayu. Kalau sedap, maksudnya resepi Jihan Kitchen tu lah, bukan kau lah. Eh, air tangan aku lah. Air tangan aku. Okay. So, tak nak buang masa, boleh baca bismillah, lepas tu try makan dulu. Bau rasa dia, sotong dia, rasa bau, kuah bau dia. Bau dia memang bau macam ada bau paprik sikit. Tapi bau kicap tu kuat lah sebab dah tambah kicap tadi kan. Okay, kita makan sotong dia dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Ini sedap. Sotong dia, orang cakap tak lembut sangat, tapi tak kenyal sangat. Dia macam sedang-sedang elok lah. Sedang-sedang elok. Bila sentuhan tangan Chef Aim lah, dia memang jadi ni. Kau jangan risau. Kan, pedas dia ada. Memang bagi aku syok lah. Makan kena ada pedas-pedas sikit. So, kalau kita rasa dia sikit, kita rasa dia sikit lah. Ambil banyak sikit. Ambil dia punya bawang dia, cili dia. Ambil sikit daun limau purut tu. Tu dia. Tu dia. Makan macam mana ni? Suap semua. Marvelous. Sedap tak sedap? Sedap. Boleh jual tak boleh jual ni? Sedap. Sebab apa? Dia tak masam sangat. Dia kalau masam sangat, bagi aku spoil lah. Sebab aku jenis yang tak makan benda masam sangat. Oh, okay. Aku manis, pedas, aku berterima je. Macam ni dia tak masam sangat. Manis dia ada. Pedas dia pun ada. Masam cukup. Sotong dia sedang elok, apa lagi guna? Aku makan je lah. Benda free ni, bos. Okay, guys. Jadi, jangan lupa untuk minggu ini, episod kedua kita mencari 6 orang pemenang, iaitu 5 pemenang hadiah sagu hati, yang mana hadiah dia merupakan spatula daripada Cookpad, chopping board daripada Cookpad, dan juga turntable daripada Cookpad. Ini paling mahal. Sagu hati paling mahal. Sagu hati paling mahal. Bolehlah letak kat tengah-tengah meja makan tu makan. Lepas tu letak lauk kan. Lepas tu pusing-pusing. Dan untuk hadiah utama, untuk episod kedua ni, kita mencari seorang saja yang akan membawa pulang pressure cooker daripada brand Philips yang ditaja sendiri oleh Cookpad Malaysia. Okey, jadi jangan lupa. Senang caranya je. Mudah. Macam mana, Mak? Senang je. Korang post resepi dan dekat resepi tu korang letaklah ingredient dia, method dia, semua apa. Korang nak tak salah silah macam Jihan Kitchen ni buat ke, gambar. Dan juga jangan lupa letak dekat title tu hashtag ketchup untuk korang layak menyertai pertandingan ini. Betul. Macam contoh rendang daging hashtag kecap. Tapi tapi jangan ambil gambar image daripada Google eh. Yeah, boy. So bila korang ambil gambar daripada Google, nanti penyertaan korang tu tidak di dikira lah. Jadi sebab judge dia kita tau. Judge kita orang. Kita boleh tahu gambar Google ke gambar masak sendiri. Tengok pinggan dah tahu dah. Okay. Jadi jangan lupa upload sebanyak mungkin resipi yang korang ada. Kalau ada simpan yang lama-lama tu, yang sebelum ni upload kat Instagram, upload dekat Facebook, ambil balik dan muat narik ke dalam aplikasi Cookpad tu, okey. Jadi itu dia untuk minggu ini. Kita dah pun selesai masak oseng cumi-cumi ni. Amar pun berpuas hati. Jadi jangan lupa, kalau ada nasi jadi teruk. Kita jumpa lagi dalam episod Kitchen Cook Like Ketchup dalam episod yang akan datang. Assalamualaikum. Ciao. Lepas korang dah settle masak mana-mana resepi dalam Cookpad ni, bolehlah korang kongsikan hasilnya dengan Cook Snap. Caranya mudah saja. First kali korang ambil gambar makanan yang korang dah masak tu, kemudian korang pergi ke page resepi yang dalam Cookpad ni, kemudian korang scroll ke bawah sekali, tekan pada tambah foto anda.
Kemudian korang pilih gambar yang korang nak upload. Kemudian komen sikit. Sedap. Ha, ini terpulang kat korang lah. Kemudian hanya perlu tekan butang kongsi.